platform mekanik boleh laras terbahagi kepada tiga bahagian, iaitu rangka tilam, rangka tangga dan rangka tapak. Kita mulakan dengan pemasangan platform dalam posisi baring. Platform ini tidak memerlukan sebarang bantuan dari rangka tapak dan rangka sokongan. Mekanik sedia untuk menggunakan platform setelah platform diselaraskan dalam keadaan baring. Posisi baring sesuai digunakan oleh mekanik untuk membaiki bahagian bawah kenderaan. Seterusnya ialah pemasangan platform dalam posisi berdiri. Untuk melaraskan platform dalam posisi berdiri, platform memerlukan bantuan dari rangka tapak dan rangka sokongan. Langkah pertama, pasang rangka tangga kepada rangka tapak. Kedua, ikat rangka tangga dan rangka tapak menggunakan bolt dan nut. Ketiga, pasang rangka sokongan pada rangka tapak dan rangka tangga, kemudian ikat rangka sokongan menggunakan bolt dan nut. Keempat, pasang rangka sokongan bagi rangka tangga dan rangka tilam, kemudian ikat menggunakan bolt dan nut. Kelima, masukkan rangka sokongan ke dalam ruang khas yang disediakan pada rangka tilam, kemudian ketatkan menggunakan bolt. Platform yang dilaraskan dalam posisi baring sesuai digunakan oleh mekanik untuk membaiki bahagian enjin kenderaan. We'll be right back.